Oke, selamat petang semua. Terima kasih karena datang dalam menonton live show dari Shumi Box. Hari ini, sebelum itu saya ingin memperkenalkan nama saya. Saya Henry dari Shumi Box Beneran Berhad Indonesia. Hari ini saya akan membawakan satu topik yang agak menarik dan saya rasa perkongsian yang agak penting bagi penanam durian di luar sana. Oke, tajuk yang saya ingin kongsikan ataupun lebih kepada persoalan yaitu are you using quality lime in durian plantation? Oke, sekali lagi nama saya Henry dan saya akan mewakili Himibos untuk membuat satu perkongsian dalam industri penanaman durian khususnya di Malaysia. Jadi seperti yang kita tahu, durian adalah tanaman yang agak populer pada masa kini. Dan biasa kita dengar durian. Tetapi kita jarang sekali mendengar cerita mengenai liming ataupun pengapuran di kebun durian. Jadi kenapa ataupun why liming is crucial in durian orchard? Hari ini kita akan membincangkan sedikit ataupun saya akan membuat satu perkongsian sedikit. Kenapa liming ini sangat penting dalam penanaman durian? Oke, kita maklum, kita tahu, kita tanam durian dengan satu tujuan, yaitu kita mau untung. Kita nak tanam durian, kita nak hasil yang banyak. Kita nak tanam durian, kita nak durian yang berkualiti supaya kita boleh dapat harga yang cantik. Durian yang cantik ataupun durian yang ada kualiti, kita boleh jual dengan harga yang lebih bagus. Oleh itu, pengapuran salah satu elemen yang penting bagi meningkatkan atau menghasilkan buah yang quality, improve fruits quality. Quality means more money in your pocket. Maksudnya hasil yang berkualiti akan menyebabkan kita dapat menjual dengan harga yang bagus dan keuntungan yang bagus bagi penanam durian. Oke, biasanya kita menanam durian. Bila durian kita berbuah, mungkin setengah kita pernah mengalami situasi seperti ini. Durian, buah keluar, buah banyak. Tapi akhirnya buah kita jadi hitam ataupun rosak, tidak boleh jual. Dan mungkin juga durian kita akan merekah. Selepas buah gugur dari pokok, durian akan merekah. Ini bermakna quality ataupun harga durian ini sudah jatuh sebab dia sudah merekah, yang mana aroma dia sudah berkurang sebab sudah keluar daripada buah durian. Jika tuan-tuan perasan, durian ini seperti musangking biasanya cepat merekah selepas dia gugur. Pagi jatuh, petang sudah merekah. Ini bermakna keesokan harinya kalau kita nak jual, harga sudah jatuh. Dan ini menyebabkan kerugian kepada penanam durian. Tapi tahukah Anda, inilah mengapa pentingnya kita membuat pengapuran ataupun calcium application dalam kebun durian. Jika kalsium cukup, masalah ini kita dapat elakkan. Masalah durian merekah cepat selepas jatuh, kita dapat elakkan, kita dapat kurangkan, kita dapat extend buah durian ini supaya lebih tahan daripada merekah. Sekiranya kalsium mencukupi di pokok durian. Ini bermakna kalsium dapat membantu kita membantu durian tersebut supaya proses perekahan dapat dilambatkan. Karena kalsium salah satu fungsi dia ialah menguatkan sel wall durian itu. Jadi bila sel wall dia kuat, buah lebih
tahan lama. Dan itu adalah yang pertama. Yang kedua, jika pokok durian kekurangan kalsium, simptom ini akan keluar, yang mana canker disease. Bila durian kita kurang kalsium, kurang cell wall tidak berapa kuat, ini akan menyebabkan pokok durian akan mudah diserang oleh penyakit, terutamanya Phytophthora ataupun canker. Ini bermakna kalsium kurang, maksudnya pokok kita kurang kuat. Umpama manusia kalau kalsium kurang, tulang tidak berapa kuat. Tapi bagi pokok, bila kalsium kurang, sel wall-nya kurang kuat, maksudnya sistem pertahanan daripada penyakit juga akan berkurang. Jadi ini adalah sebab kenapa kita memerlukan kalsium ataupun liming, pengapuran di kebun durian kita. Jadi mungkin tuan-tuan akan tertanya-tanya, kalau saya nak guna kalsium, saya nak tambah buat liming dalam kebun durian saya, apakah sumber yang terbaik ataupun apakah produk yang bagus untuk durian, untuk mencukupkan kalsium dalam durian? Saya sangat menyarankan, saya strongly suggest, recommend Megpril 80, ataupun dalam bahasa Mandarin dia kita panggil Talitan 80. Oke, kenapa saya rekomend Megpril 80 ataupun Talitan 80? Oke, sebelum itu, apa sebenarnya Talitan ini ataupun Megpril ini? Oke, Talitan ini sebenarnya a blend of calcium carbonate and magnesium carbonate in granular form. Paling penting, in granular form. Kita biasa jumpa liming material di luar sana, dia hanya supply kalsium. Tapi Talitan, selain daripada kalsium karbonat, dia juga ada magnesium karbonat. Magnesium ini penting untuk daun, untuk meningkatkan fotosintesis. Manakala kalsium karbonat, salah satu fungsi yang penting adalah menguatkan cell wall. Jadi bila kita menggunakan, memilih Talitan sebagai produk ataupun sumber lain kita untuk pokok durian, kita akan mendapat 2-in-1. Calcium and magnesium in 1. 2 dalam 1. Kita buat aplikasi 1 kali, tapi kita dapat 2. Macam compound fertilizer. Tapi ini liming, 2-in-1. So, apakah fungsi utama? Yang pertama, untuk meningkatkan soil pH. Meningkatkan ataupun improve fruit quality and to increase plant immune. Oke. Biasanya tanah di Malaysia ini agak acidic. Kebanyakan tanah di Malaysia ini beresid ataupun masam. Dan pembajaan kita lakukan di durian ini juga akan menyebabkan tanah yang beresid. Jadi penggunaan Talitan 80 ini selain daripada membekalkan kalsium dan magnesium kepada pokok, tetapi dia juga meningkatkan atau memperbaiki pH tanah. Dan bila mana pH tanah itu berada dalam keadaan yang sesuai untuk pertumbuhan durian, dia seterusnya dapat meningkatkan proses penyerapan nutrien oleh pokok, yang mana seterusnya akan efek ataupun akan memberikan kesan kepada penghasilan buah yang berkualitas. Dan seterusnya, penyerapan nutrien yang optimum oleh pokok juga seterusnya dapat menyumbang kepada imun sistem pokok itu tersebut. Ini bermakna pokok itu dapat menyerap dengan bagus segala nutrien yang kita bekalkan kepada pokok itu. Dan bila mana pokok cukup makan, dia juga cukup sehat. Bermakna pokok lebih kuatlah. Dan kenapa Talitan 80?
sebab ianya sangat berkualiti, readily available calcium and magnesium, granular form for easy application, and minimal loss during application. Oke, saya ingin terangkan sedikit poin nomor 3, yaitu granular form for easy application. Di luar sana, biasanya kita jumpa liming material dalam berbentuk habuk. Bila dalam berbentuk habuk, bila masa kita buat aplikasi di ladang kita buat penaburan di kebun durian kita, partikel-partikel yang halus, contohnya yang dalam bentuk habuk itu, semuanya akan diterbangkan oleh angin. Mungkin bukan semua, tapi yang pasti sebahagian akan diterbangkan oleh angin. Jadi contohnya kita buat aplikasi 1 kilo untuk satu pokok. Bila kita buat penaburan secara terus, ataupun kita buat broadcasting, bila angin datang, dia akan bawa lari. Ini bermakna jika kita buat 1 kilo pengapuran, sebahagian akan hilang. Ini bermakna kita sudah kerugian dari segi duit. Mungkin kita letak 1 kilo, tapi 20%, 30% sudah dibawa oleh angin. Jadi itu adalah satu pembaziran. Tapi dengan menggunakan talitan, disebabkan dia dalam granular form, macam NPK, fertilizer. Semasa kita buat aplikasi di kebun, di ladang durian, ada angin tidak akan membawa lari sebab dia dalam bentuk biji yang mana berat. So ini membawa pada poin yang nomor 4, yaitu minimal loss during application. So itu adalah sebab kenapa kita perlu menggunakan talitan. Quality, ready available calcium and magnesium, easy application, dan minimal loss during application. Ini semua akan menyebabkan mengurangkan pembaziran dari segi cost penanaman durian. So, ini adalah contoh penggunaan talitan di kebun durian. Bagi pokok yang kecil ataupun besar, kita menggunakan kaidah sama, yaitu broadcasting di sekeliling pokok durian itu. So, dari segi ilustrasi, keliling pokok ini kita akan buat pengapuran ataupun liming, dan kita akan broadcast di sekeliling pokok ini, dan bila hujan datang, dia akan hancurkan sendiri granular tersebut. So jangan risau, walaupun dia dalam bentuk granular, tetapi ianya mudah dihancurkan bila hujan datang. Dan kebanyakan durian pada masa ini ada watering system, ada sprinkler. Jadi di sini produk ini tidak ada masalah jika dari segi apa kita panggil penguraian ataupun pecah, sebab kita membekalkan air ataupun membuat penyiraman di pokok durian. Oke, ini adalah contoh ataupun case study ataupun apa yang kita pernah lakukan, apa yang kita pernah buat menggunakan talitan. Oke, ini adalah gambar pertama ini, yang sebelah kiri ini adalah tanah ataupun sampel tanah yang kita ambil dan kita buat tes pH. Kalau kita tengok pH chart di sini, warna tanah ini berada di kedudukan nomor 4. Ini bermakna tanah ini masam. Bermakna tanah ini tidak bermasalah dari segi pH. Dan kita perlu merawat tanah ini supaya pH naik dan penyerapan baja ataupun nutrien lebih efisien. Jadi selepas kita membuat aplikasi talitan 80, kita dapati tanah semakin pH tanah semakin naik ataupun kemasaman semakin berkurangan. Dan
Ini kita buat uji kaji ataupun tes 10 hingga 15 hari selepas aplikasi talitan di kebun durian. Ini bermakna menggunakan talitan ini bukan sahaja dia senang digunakan, tetapi paling penting kesannya sangat cepat. Based on this case tadi, kita dapati kesan dia tidak sampai sebulan kita sudah beli nampak hasil dia. Ini bermakna bila Anda pakai, kamu tidak akan rugi, kamu tidak akan menunggu lama untuk mendapat kesan daripada produk ini, daripada talitan lahan puluh. Jadi bagaimana kita menggunakan talitan ini untuk pokok yang mudah ataupun immature tree. Oke, biasanya semasa kita buat field planting di ladang, untuk field planting kita cadangkan 200 gram untuk satu pokok. Which mean only once. Dan untuk second year, first year, kita akan buat aplikasi hanya 1 kilo, dan following year, untuk tahun-tahun yang berikutnya 2, 3, 4, dan 5, kita akan ikut jumlah aplikasi ataupun application rate per tree mengikut tahun umur pokok tersebut. Tetapi selepas 5 tahun, kita akan maintain 5 kilo untuk satu pokok dan hanya sekali setiap tahun. Oke. Talitan ini bukan sahaja dia cepat dia punya reaction ataupun kesan kepada tanah, tetapi talitan ini juga long lasting, maksudnya tahan lama ataupun dia punya kesan lama di tanah. Jadi sebab itu kita hanya request ataupun perlu membuat application sekali setahun sahaja. Jadi bagaimana pula dengan mature tree yang sudah berbuah, yang sudah lama, yang sudah tanam bertahun-tahun lamanya di ladang. Untuk pokok yang matang, sama. Kita hanya buat sekali dalam setahun. Dan timing ataupun bila kita buat selepas fruit season, selepas buah durian habis jatuh, kita buat pengapuran. Di sini kita buat pengapuran dalam kebun durian kita. Oke, kenapa? Mungkin ada yang bertanya-tanya. Kenapa kita tidak buat sebelum berbuah ataupun masa dia berbunga? Mungkin ada persoalan. Oke. Saya ingin terangkan sedikit kenapa kita cadangkan ataupun kita suggest pengapuran penggunaan talitan lahan puluh ini selepas musim buah. Sebab utama dia ialah selepas pokok durian menghasilkan buah. Ini bermakna durian tersebut sudah memberikan nutrien kepada buah dan buah tersebut sudah jatuh. Ini bermakna pokok ini kekurangan vitamin, kurang zat ataupun dalam keadaan yang seperti perempuan yang baru bersalin, yang mana pokok itu sangat lemah dan dia memerlukan banyak makanan untuk kembali kuat, untuk kembali sehat. Tetapi pada masa yang sama, penyerapan pada masa ini kurang efisien. Kenapa? Sebab bulan yang seterusnya ataupun sebelum musim buah, kita telah membuat pembajaan NPK, katakan. Oke, pembajaan ini juga akan menyebabkan kemasaman kepada tanah. Bila berlakunya kemasaman ini, pH akan turun, yang mana seterusnya dia akan menyebabkan penyerapan nutrien kurang efisien. Jadi, pokok perlukan nutrien untuk kembali kuat selepas berbuah, tetapi penyerapan tidak begitu efisien. Jadi disinilah kita dapat simpulkan bahwa aplikasi
talitan 80 selepas buah gugur sangat penting sebab memperbaiki semua tanah yang masam dan seterusnya meningkatkan penyerapan nutrien pokok tersebut supaya pokok kembali sehat dan kuat untuk penghasilan buah untuk musim yang seterusnya. Jika buah pokok durian tidak sehat, dia akan mengambil masa untuk pulih dan ini menyebabkan fruiting season kita untuk next season mungkin tidak akan berlaku. Biasa kita nampak di kampung-kampung. Contohnya kebun kecil yang berlaku. Contoh di kampung saya sendiri. Tahun ini dia ada buah. Tahun depan dia tidak ada buah. Kenapa? Sebab mereka tidak memberikan liming kepada durian mereka. Dan setengah daripada durian mereka selepas berbuah ada yang mati. Kenapa? Mereka hanya memberikan bajak NPK, tetapi mereka tidak memberikan liming. Dan di sini ini menyebabkan pokok mereka tidak dapat pulih pada masa yang cepat dan ini menyebabkan kurangnya hasil pada musim yang seterusnya. Oke. Secara kesimpulannya, talitan 80 ataupun Megpril 80 yang pertama improve soil pH, meningkatkan pH tanah. Maksudnya kita mengurangkan keasaman tanah. Yang kedua, meningkatkan quality buah. Dan yang ketiga, meningkatkan imun pokok tersebut. Dan bila imun tinggi, ini bermakna pokok kita makin lebih kuat, lebih sehat, dan seterusnya dapat meningkatkan hasil. Oke. Dari segi increase yield ini, ianya bermula daripada tanah kita yang sesuai, tanah kita yang bagus. Jika tanah kita masam, penyerapan tidak dapat berlaku dengan bagus, maksudnya fruit quality kita kurang, dan pokok juga tidak imun dengan penyakit, menyebabkan diserang dengan kanker, dan bila mana penyerapan nutrien tidak optimum, pokok durian juga tidak kuat dan tidak sehat, dan seterusnya hasil yang kurang. Jadi di sini kita dapat simpulkan, kita dapat katakan penggunaan talitan 80 sangat-sangat penting dalam industri penanaman durian ataupun dalam durian plantation. Sebab seperti yang saya sudah jelaskan tadi, aplikasi talitan paling penting untuk meningkatkan hasil yang mana akan menjadi profit kita. Dan sekian, terima kasih. Diharap kita berjumpa lagi live show yang akan datang. Terima kasih dan jumpa lagi. Terima kasih dari saya dan dari Hiumi Box Malaysia.